sana, boss. Dali lo, bang. Wala. Paminat to kan. Oh, ah! Siyang gangsta kampung sa niya. Dala kurus. Dino na to, bang. Presya niya. Hiyok, brok, tapak! Oh! Jai! Ini mah abang rok lah, makan pun tidak cuci tangan. Oh, tidak perlu bang. Tidak perlu tembak tembak. Cek! Sabar bang, sabar, sabar. Oh, ah! Itu bukan rok apa? Rok sangkul!